Ach, smoke. Oh, pretty. So, that's something. Double kill. Dalam ni satu. Ah, hello. Eh, si kemuk ni. Pakai lah, bos. Lawan pro kat ni. Tak agak lah. Bulat eh. Eh, asal ni! Hello? Apa lag ke? Delay lah. Delay. Apa lag pulak? Alah. Tok, sofa satu. Kita bios. Apa ada? Lambat lah nombor ni. Dah ada clear, Dari situ boleh situ. Tengok. Kayak tengok nombor. Ini selalu main kat B lah. Dekat E clear. Sebius, sebi. Mata tak? Iya. Toilet sofa tu? Dekat LA satu, LA bukan. Nice, toilet sofa. Pondel. Sofa ni tu. Top B ada. Alah. Nama patah balik eh. Eh, dekat bawah. Depan kena. Eh, dia bila pun. Ha, saya ada budak kau tu. Tak tahu lah. Aku dah terbawa lah. Tapi skin dia sama dengan kau pun. Office clear. Top dia tu. Alah. Eli. Top satu. Ya, lambat. Nak tengok. Tu kita top. Top satu. LB. Tu bagi tanda nombor LB. Duduk kat dia. Jadi top satu eh. Top.
Dalam 6 orang tu. Dalam 6 orang tu. Satu nama. Satu atas kau, satu kat atas. Kan kau. Kan kau. Wah. Satu lari AM. Kalau ada lu di atas tu. Sofa satu lu. Sofa dua, sofa dua. Bawa kat belakang. Spawn kita, spawn kita. Haa, bulat. Tok banyak ketok. Kata dia. Mana? Kanan. Kiri. Bawah ni. Mission accomplished. Biar pizza. Ah. Ah. Last card of office belong me. Mission accomplished. Lock and load. You talk one. There you go. Hey. Hey. Tuh, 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 bos. Tuh, tuh, bos. Bos, tak ada. Kanan kau, kanan kau. Itu kanan. Stop, stop, stop. Dek, dek, dek. Ada satu lagi, mah. Duduk je lah. Stop, stop. Tak, tak, tak. Dah, dah. Satu pergi office, di office. Ah, shit, di office. Okay. Di office, di office. Ultra kill. Pesat belakang, pesat belakang. Satu kat nama lah. Area nama bos. Nama lah. Tangga base, tangga base. Dia naik top. Sofa lah, sofa. Dia naik top. Ah, sofa bos. Dia pergi sofa balik. Okay, top dorang satu, sofa satu. Sofa, sofa, sofa. Mana ni? Sofa. Tuh, dah cakap sofa masih turun. Dia ping kau. Dia ping kau. Dekat top, tapi, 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 tapi. Tapi, tapi, cepat sikit. Tengok HP dia jatuh lah. Belum. Pas sikit, pas sikit. Nampak, fine. Dia jatuh, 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 jatuh.
Maair na lang. Dala bawa. Kurum ba? Ano na naman? Kuha mo do? Saan ta true LB, boss? Hinta? Lalo street eh. Ada yang bu. Oh. Ada ni. Ada bu. Ya, ada leak eh. Ada leak aku eh, sini eh. Kuat lah. Top, top dia, top dia. Shit. Dead. Lagi, dah lagi. Dead. Top dia. Lega aku yang lag ni. Dia lega. Satu bawah, dia pergi base. Dua base eh. Dua dalam base. Tengok bawah bos. Ah, top. Satu, satu, shit. Dia tak keluar, dia tak keluar, dia tak keluar. Semua naik top. Semua naik top, please. Dia tak keluar lagi, dia tak keluar lagi. Okay, lemah. Ada ni? Top. Dah dah. Dah dah, satu dah, satu. Sini satu. Dah satu, top dia. Satu top, satu keluar. Dia batalik bis. Bis. Free je bawah tu, bos. Nice. Okay, dia bis dia. Hurricane. Nice. Dia low gila lah. Dia damage, dia damage. Felix eh, bos. Felix tu spot kita banget.